Hello. Hello? Ya. Ah, IC ada saya cik. ada. Eh, patut cik. Cik tidak tahu pasal buku saya kan? Tak tahu. Tak tahu siapa yang hantar. Sebab buku saya ni atas nama cik. Okey, saya nak pada. Nak saya kepada cik lah. Sebab alamat pengirim dia dari Pekan Kepong. Cik berada di mana cik? Waktu sudah saya plan tiga tu. Boleh saya tahu tak alamat yang dipostkan ke mana tu? Yang mana? Alamat kat Sabah ke kat KL je? KL. Ya, ada daripada Pekan Kepong je. Cik berada di mana? Waktu sebelah saya bilang tiga. Oh, mana saya post keluar lah. Ya, betul. Pekan Kepong saya tak tahu. Saya tak ada post apa-apa pun. Ha? Maksudnya, kalau saya cakap pernah pergi ke Kepong saya tu KL lah untuk kirim apa-apa pesan je. Kalau daripada KL, mesti ada alamat pengirim. Boleh ya, saya tahu saya alamat pengirim? Alamat pengirim dia nombor 5, Jalan Ida 1A, Kawasan Perindustrian, Desa Aman, Pekan Kepong, 522-00 Kuala Lumpur. Oh, tak apa. Nanti saya try pergi dekat alamat tu tengok siapa yang hantar. Okey, macam ni lah cik. Maksud cik, memang cik tak pernah pergi ke pusat tu lah untuk kirim apa-apa keputusan? Tak ada. Okey, saya nak tanya kepada cik eh. Asyik cik pernah hilang tak sebelum ni cik? Pernah lah. Tu bila cik? Dah lama dah. Waktu hilang tu ada jumpa balik tak ICC? Hilang, kalau dah hilang dah tak jumpa lah. Kalau jumpa lah apa? Tak, maksud saya macam hilang jumpa balik lah. Tak jumpa lah cik. Tak jumpa. Bahaya tu cik. Okey, atau cik pernah serahkan penuntut ICC kepada orang lain untuk mohon apa-apa cik? Tak ada pula. Untuk mohon loan ke pinjaman memang tak ada lah. Tak ada pula. Habiskan macam mana ya? Apa okay, perlu saya buat ya? Okey, sekarang ni cik. Kalau cik cakap cik tak saya hantar apa-apa keputusan dan cik cakap cik tak tahu apa-apa keputusan. Okey, sekarang ni kemungkinan ada pihak yang tidak bertanggungjawab dalam menekan data peribadi cik. Melakukan penghantaran haram cik. Cik faham tak maksud saya? Faham. Okey, untuk pengetahuan cik juga, ramai pengguna menggunakan cara ini dengan melalui pihak posadu untuk membuat penghantaran haram lah. Seperti hantar data dan sebagainya cik. So, okay, macam mana ya? Okey, kerana ini juga kami pihak pusatnya telah diarahi oleh pihak polis untuk memastikan semua bungkusan harus melalui kipasan. Dan sekarang ini, sekiranya pihak kami terjumpa bungkusan yang haram, pihak pusatnya akan segera melaporkan kepada pihak polis dalam masa 2 jam. Okey. Jadi sekarang ini, cik pastilah cik tak ada hantar apa-apa bungkusan dan cik tidak tahu dan cik tidak pergi ke Pekan Kepong lah. Pasti. Ini siapa-siapa yang bercakap ya? Nama ni siapa ya? Okey, kalau macam tu, cari pengingat kata tak untuk saya maklumat dulu, saya akan bagi. Yang bercakap ni, awak siapa namanya ya? Okey, nama saya Muhammad Akimi bin Ramdan je. Muhammad Akimi bin Ramdan. Betul. Daripada Pos KL. HQ Pos KL Kuala Lumpur. Oh. Bukan, okay, bukan, jadi, bukan, bukan, ya. Bukan semua pos tutup ke sekarang? Yang sama lebih, bukan je. Sebab tu, saya jarangkan untuk bagi nama Pos Richard kan ni. Okey. Okey, okay. Kali ni cik ada pen dengan kertas tak untuk salin maklumat dulu? Ada. Okey. Okey, nombor rujukan. Ni nombor rujukan, nombor rujukan buku saya, cik. Okey. Okey, EHA. EHA. Okey, 024. 024. 883. 883. 426. 426. MY. MY. Okey, tarikh hantar dia 11/3/2020 hari Rabu. Memang cik tak tahu ke? Tak tahu. Okey, 11/3/2020 hari Rabu ya. Okey. Okey, cik boleh satu kopi IC dalam kopi ATM card. Apa ATM card pun tu? ATM. ATM card. Ya. Okey. Satu kopi IC ni yang cik ni ya sebab tu cik pernah hilang IC ke apa semua? Oh, okey. Okey, dah lapan kepe ATM card. So, saya perlu buat apa sekarang? Okey, sekarang ni Encik ulang maklumat dulu. Saya akan terang satu persatu kepada Encik lah. Okey. Encik ulang semua maklumat. Satu keping IC. Apa tadi? Empat keping ATM card. Lapan keping ATM card. Boleh ingat
E tadi apa? EMP eh dia punya apa ID? Bukan nombor rujukan. Nombor rujukan. Ulang balik. Tambah-tambah berdengar lah tadi. EHA. Kejap. Okey, apa dia? EHA. EHA 024 024 883 883. Okey. 426 MY. Okey. Okey, tarikh hantar 11/3/2020 hari Rabu. Okey, hari Rabu. Okey. Okay, dalam bungkusan ni ada 1 keping IC dan 8 keping identitas. Okey. Okey, cik ulang semula maklumat yang cik sering. EHA 024883426MY. Okey. 11/3/2020 Rabu. Okey. 1 IC 8. Okey. 8 kad. Ya. Okey, satu kepenti dan apa kepek macam kan? Okey. Okey, sekarang ni telah cik pasti cik tak ada hantar apa-apa bungkusan cik dari Kuala Lumpur dan cik tidak tahu pasal bungkusan ni. Okey, ini dah tanggungjawab pihak pun saja untuk bantu cik lah. Okey. Okey, jadi maka satu-satunya cara kami pihak pun saja cuba bantu cik adalah dengan minta bantuan ke Balai Polis Sabah. Okey. Cik dapat buat laporan dengan segera dalam masa 2 jam ini. Maksudnya okay, cik dapat satu tambah report dekat Balai Polis Sabah lah. Okey. Saya nak kena pergi Sabah lah ni. Memang mustahil lah cik nak pergi Sabah betul. Ha? Memang mustahil lah cik nak pergi Sabah dalam masa 2 jam. Ya, betul. Okey, jadi sekarang ni pihak Pusaju akan cuba bantu cik dengan menggunakan talian kecemasan untuk sambungkan talian cik ni dekat Balai Polis Sabah lah dalam masa 2 jam ni. Okey. Untuk cik boleh buat satu kabar report atas diri cik lah. Okey. Okey, sekarang ni tadi cik ulang balik nombor rujukan lah. Tak, saya jaya ulang tadi. Tak, ni untuk pasal cik sebab nombor rujukan ni paling penting cik. Dah, saya dah tulis lah dekat meja sana. Saya malah nak ambil atas meja tu. Sebab sekarang ni nombor rujukan paling penting cik. Saya buat sebab nombor rujukan ni yang boleh buktikan cik ada hantar ataupun tidak cik sekarang ni. Oh, nombor rujukan. Ya, betul. EHA 024883426MY. Okey, betul. Okey, sekarang ni sebelum saya sambungkan talian cik dekat Balai Polis Sabah. Okey, nanti cik kena terangkan kepada pihak polis bahawa cik bersaksi. Ha? Dan sebelum saya sambungkan talian cik ni dekat Balai Polis Sabah. Okey, nanti cik kena terangkan kepada pihak polis. Bahawa cik bersaksi ada seseorang telah menggunakan data peribadi cik. Kenapa pula saya nak sebut macam itu? Sebab sekarang ni cik cakap cik tak boleh hantar cik. Biarlah saya cakap dengan polis tu, kenapa nak cakap dengan awak? Okey, kalau macam tu cik ambil nombor. Awak polis ke dia yang polis? Okey. Kalau macam tu cik ambil nombor fax. Awak apa jawatan awak dekat post office tu? Saya customer service. Customer service macam belagak macam pegawai. Saya tak faham cik. Saya pun cuma jalankan. Kalau saja. Customer service tu level dia bawah, jadi awak kena hormat. Faham? Okay, baik, jangan belagak macam bos. Ha? Okay, kalau dah jadi macai tu buat kerja jadi macai. Okey, sekarang ni saya ambil nombor rujukan nombor fax dulu. Awak SPM pun tak lepas kerja customer service. Tapi belagak macam pegawai. Ada okay, saya marah okay. Ni. Okey, sekarang ni saya ambil nombor fax ni. Ini nombor fax ni cik minta kan pihak polis untuk faxkan kita laporan cik kepada pihak pos saja dalam masa 2 jam ya. Ya. Okey, ini nombor fax cik 03. Apa tu? Nombor fax. Fax apa tu? Okey, nombor fax ni nanti cik minta kan pihak polis
untuk fact check kertas laporan encik kepada pihak pusaju dalam masa 2 jam ya. Kenapa pula awak yang nak arahkan? Sebab sekarang ni boleh buktikan yang bawa encik dah buat laporan ke belum kan encik? Nak fact dekat awak lah ni. Macam mana? Nak kena fact dekat awak lah ni. Ya, fact kan kepada pihak pusaju, bukan kepada saya, pihak pusaju. HQ, kenapa saya tak email aja dekat pos laju? Betul ya? Kenapa saya tak boleh email aja dekat pos laju? Sebab sekarang ni saya saya terima ni panggilan daripada HQ pos laju Kuala Lumpur. Jadi saya minta kan pihak poli untuk fetchkan kertas laporan kepada pihak pos laju HQ lah. Sekarang ni saya nak tanya awak, awak ni bodoh ke pandai? Kenapa pula Encik? Tak, saya tanya awak ni bodoh ke pandai? Tak, ni siapa Encik boleh cakap macam tu? Yelah, saya tanya dulu. Kalau awak cakap pandai, saya akan terangkan. Tapi kalau awak cakap bodoh, saya mana nak terangkan awak bodoh ni. Awak ni bodoh ke pandai? Kenapa pula ni? Ya, saya tanya. Awak jawablah. Awak ni bodoh ke pandai? Tak ada apa yang boleh tanya soalan macam tu. Yalah, awak nak tahu tak apa jawapannya? Apa jawapannya, Cik? Tak, saya tanya awak. Awak bodoh ke pandai? Pandai ke? Pandai, kalau pandai, awak pergi website pos laju, dekat sana dah ada email, boleh email. Sana dah ada fax, boleh fax. Kenapa saya nak ambil fax daripada awak? Bukan nak faxkan kepada saya. Tapi tadi awak kata fax pada pos laju, saya fax pada pos laju. Awak pernah pergi website pos laju tak? Tak, memang pernah cik sebab saya bekerja dekat sini. Awak tahu tak apa ada dalam website pos laju? Yes, fax pada pihak pos laju. Pihak pos laju ada tulis, ada letak fax number dekat dia punya website tak? Ada. And then? Tak, sekarang ni pun saya pun kena bagi nombor fax juga je. Kalau awak tak bagi, saya boleh ambil dekat website tak? Itu memang saya pun dah raya oleh media saya. Encik saya, tak. Dengan ketugasan saya kak. Bukan saya nak belakang sebagai pegawai apa. Memang saya diarahi tu. Aduh, nak tipu agak-agak lah yuk. Tak, saya nak tipu cik. Apa saya nak tipu cik? Aduh, kesian. Terima kasihlah sebab menghiburkan saya hari ini. Nanti suruh pegawai polis tu telefon ya. Tak apa masalah cik. Sekarang ni cik, saya dah terang kepada cik. Iyalah. Saya tak apa. Tak apa, yang information tu nanti suruh polis tu telefon saya pula. Okay, saya pun boring kat rumah ni. 2 minggu kena kurantin. Tak ada siapa nak telefon hiburkan saya. Saya tunggu polis pula hiburkan saya. Okay. Jangan marah. Ini sekarang ni kurantin. Ada apa-apa lagi nak cakap ke? Hello?